Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ustadz Nisani wahdi kalbi bihaqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alimna ilma laqdamin wa fahimna fahma thakibin warzuqna rizqat talibin. Allahumma zidna ilma walhiqna bis-salihin. Allahumma fahimna fahman nabiyyin wa alimna at-ta'wil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma arina al-ashya kama hi. Allahumma arina al-ashya kama hi. Allahumma arina al-ashya kama hi. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Faqala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Wa thalithuha dan yang ketiga daripadanya hadhil huruf tis'ata asyara ialah ila, lafaz ila, kalimah ila, huruf ila, walaha dan sabit baginya ila, ma'anin beberapa makna, minha setengah daripadanya al-ma'ani ialah mubtada muakhir, intihaul ghayah, kesudahan su tepat tuju, kesudahan tamat tepat tuju, fil makani, intihaul ghayah fil makani, pada tempat bukan fil zaman. Dan zaman pun ada sikit lagi, iaitu minha al intihaul ghayah fil makani nahu, pada surah Isra, ilal masjidil aqsa. Dah. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Berhenti habis tempat tuju tu kepada daripada Masjidil Haram hingga berhentinya di Masjidil Aqsa, ai Baitil Muqaddas atau Muqaddis, iaitu hingga habis tamat safar perjalanan itu ilal Masjidil Aqsa, kepada Masjidil Aqsa Baitul Muqaddis. Wa fi zaman atau pada fil makan, iaitu intihaul ghayah fi zaman, habis kesudahan tempat tuju pada zaman. Nahwu qawlihi ta'ala wa atimmus siyama ilal lail, pada surah Baqarah, wa atimmus siyama ilal lail, dan sempurna oleh kamu as-siyama akan puasa, ay minal fajri, mula start daripada terbit fajar sadiq subuh, sepunalah kamu ilal lay, kepada malam, ay ila dukhuliha bi ghurubi syamsi, kepada masuknya malam dengan tenggelam matahari, sempurnalah dalam waktu tersebut. Ila tu intihaul ghayah, hingga kesudahan tempoh. Tak. Tak. Pada zaman, pada masa. Tempoh dia habis, tamat, hingga pada malam.
itu dipanggil intiha ulghayah fi zaman. Wa minha minha al-ma'ani ila al-musahabah, menyertai. Setengah daripada makna ila tu ialah musahabah. Musahabah menyertai. Nahwu qawli ta'ala surah Nisa ayat 2. Qawli ta'ala wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Jangan kamu memakan akan harta mereka itu al-yatama ila kepada serta amwalikum serta serta harta-harta kamu. Ayuhal awliya, wahai penjaga-penjaga anak yatim. Tak. Jadi di sini ila tu musahabah. Tak. Jangan kamu makan harta-harta mereka itu al-yatama ila amwalikum ay madmumatan, yang dihimpunkan bercampur amwalikum. Ada ila tu dengan mana musahabah. Amwalikum berserta dengan harta-harta kamu, ayuhal awliya, wahai penjaga-penjaga al-yatama. Apa makna ila? Musahabah ay ma'a amwalikum, berserta dengan harta-harta engkau, ayuhal awliya, wahai penjaga-penjaga anak yatim. Wa minha, dan setengah daripadanya ila az-zarfiyah, ila zarfiyah. Dak. Nahwu qawli ta'ala surah Nisa ayat 87. La yajma'annakum, ay wallahi la yajma'annakum lam tu lam muwatti'atun lil qasamin mahzufin. Wallahi, demi Allah, selagi akan menghimpung Allah akan kamu minal kubur, daripada stak minal kubur, daripada kubur, kuburikum, ay min kuburikum ila yaumil qiyamah, hingga dah masa hari kiamat. Apa hingga tu? Zarfiyah, di dalam, iaitu fihi, ay fihi, ila dengan mana fihi, iaitu la yajma'annakum, wallahi menghimpung, selagi akan menghimpung Allah Ta'ala akan kamu, min kuburikum, daripada ayuhan nas, daripada kubur kamu, ila yaumil qiyamah, pada, ila dengan mana? Fi, pada hari kiamat, ay kiamatin nas minal kubur. Tak. Iaitu berdirinya manusia daripada kubur. Wa irabuhu, dan bermula irabnya qawli ta'ala la yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Ila tu dengan mana? Zarfiyah, ay fihi. Irab dia allamu, bermula lam pada la yajma'annakum, muwatti'atun, yang tersedia. Lil qasamin, ay qasamil mahzufi, bagi qasam yang dihazafkan. Li qasami ay li jawabi qasamin mahzufin, bagi jawab qasam yang dihazafkan. Dia disedia ke bagi jawab qasam yang dihazafkan. La yajma'anna, bermula lafaz la yajma'anna ialah fi'lun mudhari, fi'il mudhari. Lagi pula mabniyun, dibinakan dia yajma'a alal fathi. Kenapa bina alal fathi? Littisalihi, kerana berhubungnya yajma'anna binunit tawqidis sakilah, dengan nun yang menguak ke? Tak. Yang sakilah, yang berat. Dibina tu fi mahali raf'in, pada tempat yang dirapukkan. Litajarudihi, kenapa bina? Litajarudihi, kerana sunyinya. Sunyinya la yajma'anna anin nasibi wal jazimi, daripada amil yang menasabkan
dan ame wal jazim dan ame yang menjazamkan. Wafihi khabar mukaddam. Dan sabilah padanya pada yajma'anna dhamirun mustatirun, dhamir ada kata nama, ganti nama. Ada ganti nama mustatirun aifih yang tersembunyi di dalamnya. Yajma'anna jawazan ay istitaran jaizan, akan sebagai mustatir yang harus. Takdiruhu, bermula takdirnya al-mustatir itu. Huwa, hal kanan huwa tu ya'udu, yang kembali. Ayarji'u ilallah hita'ala. Huwa itu mabniyun, dibinakan dia al-fathih, di atas fatah. Bina-bina fi mahali rafin, pada tempat yang diropokkan. Jadi apa? Huwa tu fa'iluhu, fa'i baginya bagi yajma'anna. Wa nunun musyaddadatul litawqidi. Dan bermula nun al-musyaddadatu, mubtada wa istinaf. Dan bermula nun yang ditasydidkan dia, kan nun itu ialah litawqidi, ta'aluk mazu jadi khabar. Ai maudu'atun, dihantarkan nun itu litawqidi lil mu'akkid, bagi menguatkan. Wal kafu, dan bermula kaf pada kata la yajma'annakum tu dhamirun muttasilun, ay dhamirun barizun muttasilun, dhamir yang nyata yang berhubung. Mabniyun, dibinakan dia ke kaf ala dhammi, di atas dham kum. Fi mahali nasbin, dibina pada tempat yang dinasabkan. Jadi apa? Maf'ulun bih, jadi maf'ulun bih bagi yajma'annakum. Yajma'annakum tu huwa, kembali pada Allah. Wa mimu alamatu jam'i, dan bermula mim pada kum tu. Alamatu jam'i ialah alamat, tanda jamuk perhimpunan ramai. Ila yaumi tu muta'allikun, bermula lafaz kalimah ila yaumin pada kata ila yaumil qiyamah, itu muta'allikum khabar, yang bergantung, yang bersakuk pauk, yang bergantung bi yajma'anna, dengan lafaz yajma'anna. Yaumi mudafun, bermula lafaz yaumi mudafun. Wal qiyamati, dan bermula lafaz qiyamati ialah mudafun ilaih. Habis. Wa rabi'uha, dan bermula yang keempat daripadanya hadil huruf tis'ata asyara, daripada huruf ini, huruf daripada ini, huruf yang dihitungkan kepada 19 ni, iaitu masuk pada isim yang menjarkan isim. Yang menjarkan isim ialah fi. Fi walaha, dan sabit baginya fi ma'anin, beberapa makna. Minha, setengah daripadanya al-ma'ani ialah az-zarfiyah haqiqatan, zarfiyah yang bahasa haqiqah. Sebab itulah, adakah Quran mempunyai majaz? Kau ni hari silap eh. Adakah Quran ni ada majaz? Tak. Jadi jika tak ada majaz, ada apa-apa yang dihantarkan dalam bahasa Arab? Tak. Jika ulama yang yang tak ada kata majaz, bukan bermakna kena pakai zahir belaka. Dia tak mahu istilahkan dengan majaz. Faham tak? Ini nama apa? Tak. Nama apa ni? Tak sebut nama. No name. Sebenarnya, online pun ni. Tak. Ini napuh lah. Napuh. Tahu napuh? Adik-beradik kanci. Jadi orang tak sebut nama. Orang tak sebut nama, ikut dia. Aku tak panggil gapo dia. Tak. No name. Tak ada nama. Tak sebut nama, tak semesti benda tu tak ada. Kan? Tidak dipernamakan. Tidak diletakkan dengan nama majas. Bukan benda tu kena pegang hakiki semua. Kalau pegang hakiki semua ke? Ada. Maknanya? Mana tu?
Da. Yuridu an yang qadda wa ammal jidatu, yaitu kita kata dinding. Dia mengkenaki nak utuh. Dia ada kehendak nak merutuh ke? Macam manusia. Ha. Maknanya benda tu makna yang sebaliknya. Tak pakai secara zahir barang. Faham tak? Nak berubah apa? Tak payah buat nama majah. Ha, gitu. Ha, tak payah benda khilaf tu. Ha. Jadi gitu. Jadi ini yang panggil hakiki. Zarfiyah yang hakiki. Iaitu fi'il. Dah, hakikatan. Ada pula majazan. Seperti mana minha az-zarfiyah hakikatan, iaitu pada hakikat. Maknanya di dalam betul-betul. Ihtiwa merangkumi di dalam mazruf alaihi. Dah, maknanya dia merangkumi di kita kata batas-batas tepi-tepi dia. Ha, dah, sakatan-sakatan dia merangkumi di dalam. Itu yang panggil zarfiyah. Ha. Dah. Tengok, ini hakikat. Ha, dah. Seperti kata pada lughahnya, ha. Al-ma'u nahwu qawlika, seumpama kata engkau, al-ma'u fil kuzi. Bermula air itu di dalam ceret. Memang di dalam ceret betul-betul. Hakikatan. Zarfiyah yang hakikatan. Wa qawli ta'ala. Atau pada qawlika itu. Yang mahzuf. Wa qawli ta'ala. Atau pada nahwu qawlika itu. Al-mahzuf. Qawli ta'ala. Tak. Wa fiha ma tashtahihil anfus. Dan di dalamnya, di dalam syurga betul-betul. Hakikatan. Zarfiyah. Di dalam syurga ni, ada ialah ma barang. Perkara. Tashtahihil anfus. Yang mengingini akan dia oleh segala nafsu-nafsu. Diri-diri. Nafsu-nafsu. Talazzudan. Dah. Kerana bersedap-sedapan. Tak apa, esok-esok tak apa. Tak, bersedap-sedapan. Tapi tidak ada benda yang keji. Kena ingat gitu. Wa'irabuhu. Dan bermula irabnya, maknanya di dalam syurga. Maknanya itu hakikatan, zarfiyah hakikatan. Al-wawu, bermula waw, bihasabima qablahu laha. Ialah dengan sekira-kira barang, yang sebelumnya nyawaw. Fiha, bermula fiha itu, jarun wa majururun. Ja dengan majrur, muta'alliqun yang bersangkut paut ia bimahzufin dengan sesuatu yang dihazafkan. Bishai'in mahzufin. Jadi apa? Khabarun muqaddamun. Khabar bagi fiha. Fiha itu jarun wa majrurun. Mubtada awal. Khabar yang pertama. Muta'alliqun khabar yang kedua. Ta'addud khabar. Khabarun muqaddamun. Khabar yang ketiga. Ma itu ismu mausulin. Ma tashtahihil anfus. Barang yang menggemar, mengingin akan barang oleh anfus. Oleh nafsu-nafsu. Tak. Mabniyun ala sukun. Dibenakan ma tu di atas sukun. Bina pada fi mahali rafin, pada tempat yang diropokkan. Mubtada'un, jadi mubtada'un mu'akharun. Mubtada' yang ditakhirkan, yang dibuat kemudian. Tashtahi, bermula lafaz tashtahi tu. Tashtahi, fi'lun mudari'un, lagi pula marfu'un, diropokkan dia tashtahi. Bidammatin muqaddaratin, dengan dhammah yang ditakdirkan dia. Takdir tu ala akhir, di atas akhirnya tashtahi. Dhammah mana? Mana amin zuriyah. Yang menegah daripada zahirnya dhamma oleh athiqalu, berat ni. Oleh berat. Tak. Waha walha'u, dan bermula ha' pada tashtahihidu. Ialah
Domirun barizun domi yang nyata, yang zahir, muttasilun yang berhubung ia domi, mabniyun lagi pula ha itu dibenarkan dia, alal kasri, tashtahihi. Fi mahalin nasbin dibina pada tempat nasab. Jadi apa maf'ulun bih? Wal anfusu. Dan bermula lafaz anfusu tu fa'iluhu, fa'iluhu bagi tashtahi. Lagi pula marfu'un bidhammati zahirati. Wal jumlatu. Dan jumlah kata tashtahihil anfus. Nah, la mahalla laha minal i'rab. Ialah tidak ada sebarang tempat baginya bagi jumlah minal i'rabi, wa jumlah itu silatu ma, jadi silah bagi ma. Karena isim mausul maftaqara ila silatin wa aidin au majazan. Ha, tengok majaz. Tasdid pun nama majaz. Ha, ikut engkau lah nak mahu. Tak ada majaz tapi benda tu bukan zahir. Mana nahwu qauli ta'ala walakum fil qisasi hayatun. Walakum ayyuhallazina amanu, dan bagi kamu ayyuhallazina amanu fil qisasi, pada qisas, pada hukum qisas, bunuh balas balik. Dah fa hayatun, pada qisas tu mana qisasnya? Tak bunuh balak. Mana dia? Maknawi. Majazan. Nah, ada hayatun. Ada kehidupan. Tak, gitu. Itu yang panggil zorfiah yang maknawi. Maknawi, majazan. Apa makna hayat? Ay baqa'ud azimun. Ayil qatil wa maktud. Ada hayatun ay baqa'un azimun, kekal yang agung. Ay lil qatil wal maktul, bagi yang membunuh dan bagi yang dibunuh. Dah. Supaya kita jangan sewene-wene bunuh. Jadi orang lain pun tak bunuhlah orang dengan tanpa sebab yang munasabah yang dibenarkan oleh syarak. Nah gitu. Jadi itu majaz. Zarfiyah majaz. Tak. Kerana tidak ada semacam di dalam tu, semacam air di dalam cerek. Tak. Ini majaz. Di dalam kisos tu. Majaz. Hayatun. Ada kehidupan. Wa qawli ta'ala afillahi syakun. Nah. Majaz tu. Zarfiyah majaz. Adakah pada Allah Ta'ala syakun? Tak. Afillahi syakun. Wa fi i'rabihi wajhani, dan sabitlah pada i'rabnya nya qauli ta'ala, atau qauli ta'ala ni, atau pada qauli ta'ala walakum fil qisasi hayatun. Wa fi i'rabi, dan sabitlah pada i'rabnya qauli ta'ala afillahi syakun, adakah pada Allah itu ada syak, wan sangka, ada taraddud 50-50. Al awal ai al wajhul awal, wajah yang pertama, ay minha, daripada wajhaini, al-wajhaini. Khobar, antakula, bahawa engkau kata al-hamzatu, hamzah pada afil. Ialah, lilistifhamil inkari, ay mautu'atun. Khobar, dihantarkan pada lorah bagi istifhamil inkari, al-inkari, bagi istifham, tanya, nak menetapke, tanya engkau. Tak. Tanya sebenarnya nak menetapkan. Tanya ingkar. Maknanya kita dah melakukan sesuatu. Kita dah buat dah. Tak. Kita bertanya balik. Aku tak buat ke? Sedangkan kita buat. Kita tahu kita buat. Tak. Jadi itulah yang panggil al-istifhamil ingkari. Fillah itu jarun wa majururun. Ialah jar majurur. Muta'alikum yang bersakut pau ia fillah bimahzufin, dengan sesuatu yang dihazafkan. Jadi khabarun muqaddamun, jadi khabar muqaddam.
Syakun itu mubtada'un mu'akhirun. Marfu'un. Lagi pula diropokkan dia syakun. Wathani, ay wal wajhusani, bermula wajah yang kedua daripada Arab. Wafi Arabihi ke? Al-wajhani. Wajhani. Wathani awal wajhusani minhuma. Daripada keduanya al-wajhaini. Antakula ay fi Arabi. Ialah bahasa engkau kata pada Arabnya qauli ta'ala afillahi syakun. Dah. Al-jaru muka tu ni makulu kau. Engkau kata akan. Al-jaru wa majururu bermula jar dan majuru itu. Muta'alikun. Ialah yang bersangkut paut bimahzufin bisyai'in mahzufin. Takdiruhu bermula takdirnya al-mahzuf. Hasilun. Dah. Au nahuhu. Atau seumpamanya hasilun. Kainun. Sabitun. Boleh ke? Wahua. Wahua hasilun au nahwu. Ialah mubtadaun. Mubtadaun mana? Jumlah jadi sifat bagi mubtadaun. Istagna bil fa'il yan men. Yang terkaya. Tidak berhajat. Ia mubtadaun. Bil fa'il dengan fa'il. Tak berhajat itu istarna tu anil khabar daripada khabar. Nah, dia terkaya dengan fa'i. Nah, gitu. Dengan fa'i hasil yang tinggal anil khabar tu anil matruk. Dia tu istarna bil fa'i terkaya mencukupi. Nah, gitu silap. Bil fa'i dengan fa'il anil khabar tak mencukupi itu meninggal daripada khabar tak mau khabar antu lima truk dah an salatihim sahun antu dia tinggal mujawazatul zaman masa tu terlepas dah jadi dia tak semaya di dalam waktu syakun itu fa'iluhu ialah fa'il baginya. Baginya. Baginya hasilun. Isim fa'il dia ada fa'il. Faham tak? Jadi, gini. Hasilun. Fa'il dia mana? Syakun tu. Yang hasil oleh syak. Faham tak? Apa tak? Syakun fa'iluhu ialah fa'il baginya hasilun au nahuhu tadi. Mubtada'un. Dia tu. Tak. Wahuwa hasilun au nahuhu tu. Ialah mubtada'un. Yang mencukupi dengan fa'il. Fa'il dia mana? Syakun tu. Faham tak? Khabar dia tak perlu. Syakun. Ialah fa'iluhu fa'il bagi hasilun au nahuhu. Fa'il mana? Yang sadda masaddal khabar. Yang hal keadaan dia fa'iluhu tu. Dah. Ataupun fa'iluhu lagi pula. Sadda masaddal khabar. Yang mensumat. Ia pada tempat sumat khabar. Dah. Syakun tu. Jadi dia mensumat pada tempat sumat khabar. Lagi pula syakun. Marfu'un ila akhiri. Jadi, hak tu satu wajah. Error. Maknanya, afillah. Tak. Afillah tu. Ta'aluk mazuh. Tak. Takdir dia. Hasilun. Thabitun. Lillah. Hamzah tu. Li istifham. Inkari. Adakah hasil, sabit adalah pada Allah itu oleh syak. Syak tu jadi fa'ilun sadda masaddal khabar. Dia sumak pada tempat sumak khabar. Bukan khabar dia. Gitu. Hak wajah pertama, afillah tu, afi tu khabar muqaddam. Tak. Syakun mubtada' mu'akhir. Mu'akhirun.
Wajah yang kedua, afillah tu fi ta'aluk mahzuh, takdir dia hasilun, jadi mubtada dah, yang tidak perlu pada khabar, yang mencukupi dengan istighna bil fa'il. Mana fa'il dia? Syakun. Khabar tak ada. Nah, dia fa'ilun syakun tu sadda masadal khabar. Itu wajah kedua. Habis. Jadi fillah itu ialah zarfiyah yang majazan, bukan hakiki. Nah, kerana zarfiyah ni merangkumi di dalam. Wa minha as-sababiyyatu nahwu qawli ta'ala, nahwu qawli alaihi salatu wassalam, dakhalat imra'atun an-nar fi hirratin habasatha. Wallahu nabi sawab. Subhanakallahumma hamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa zalamtu nafsi wa atarafu dhanbi. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.